Jadi malam ni yang tajuk kita mengaji ialah wajib berpegang teguh kepada kitab Allah yakni Al-Quranul Karim dan mengikut jalan pemimpin yang benar, pemimpin yang baik ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia kata situ mula-mulanya firman Allah. Maksudnya, dan hendaklah kamu sekalian manusia berpegang teguh kepada tali Allah yakni kitab Allah Al-Quranul Karim, surah Ali Imran ayat yang ke-103. Ayatnya wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum ila akhir ayat. Panjang ayat, ayat surah Ali Imran ayat yang ke-103. Allah Ta'ala sebut wa'tasimu bihablillahi jami'a. Manusia semua, tak kira kamu Melayu, tak kira kamu bahasa Cina, Indonesia mana sekalipun, asal kamu ni manusia, tidak lembu kubah, aku nak sebut pada kamu, hei manusia, wa'tasimu bihablillah, hendaklah kamu semua ni berpegang teguh kepada tali Allah, yakni kitab Allah Al-Quranul Karim. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Allah Ta'ala sebut wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Bila kamu pegang teguh dengan tali aku, wa la tafarraqu, jangan kamu kucar, jangan kamu berpecah belah. Bila kamu pegang kemah, kena pegang biar kemah semati. Jangan lepas pegang, lepas beriman kemudian jadi kafir balik. Lepas kafir beriman balik. Lepas beriman kafir balik. Aku tak mahu lagu tu, kata Allah. Bila kamu beriman dengan Quran, kena beriman 100%. Bukan sekat 100 hari itu saja, sampai kiamat mu kena beriman dengan Quran aku. Janganlah hari ini mu beriman dengan Quran, esok mu kafir, lusa mu beriman pula, teman dia kafir balik, bah beriman pula kafir balik. Aku tak mahu lagu tu. Aku naknya wala tafarraqu, jangan kamu berpecah belah. Murak jangan kamu berpecah belah, yakni setelah kamu beriman kepada Al-Quran, selepas daripada kamu, lepas pada tu bolehlah kamu jadi kafir dengan Al-Quranul Karim. Itu makna wala tafarraqu. Pada sidang medianya, Tan Sri Muhyiddin turut mengulas kenyataan Mursyidul Ampas, Datuk Nik Abdul Aziz Nikmat yang mendakwa solat orang UMNO tidak mendapat pahala. Ampas dan Nik Aziz telah mengeluarkan pelbagai-bagai fatwa. Saya kira dah pelbagai-bagai lah, menghukumkan orang UMNO kafir, macam-macam lagi lah, amanat Haji Hadi. Jadilah terbukti bahawa PAS adalah parti ajaran sesat. PAS, parti ajaran sesat. Bukan parti Islam se-Malaysia, parti ajaran sesat. Dan kalau semua orang ikut PAS dengan ajaran sebegitu, ramai orang Islam akan sesat. Lebih-lebih lagi dia gunakan agama untuk tujuan politik, lagi menyesatkan. Bila UMNO buang Islam daripada dasar hidup dia, baik, bila UMNO buang Islam, maka UMNO agama apa? Bila, saya ulang sekali lagi, bila UMNO tolak Islam dari dasar hidup dia, maka agama apa yang UMNO pakai? Agama Islam lah, Quran. Bila UMNO tolak Islam dalam dasar parti dia, maka UMNO sama ada Kristian ke, Buddha ke, atau tak ada agama. Timbul masalah murtad. Murtad ni kabarnya, oi Kristian, paderi-paderi dia. Saya nak kata tidak. Ya, jadi orang Melayu murtad ni kerana orang Melayu sendiri memperlekeh Islam. UMNO tolak Islam, maka nampak dia lekeh, memperlekehkan Islam. Dia buang Islam macam benda lekeh, benda salah. Benda sudah habis tempoh. Macam ubat habis tempoh, buang. Islam dah habis tempoh, UMNO buang. Jadi bila UMNO buang Islam, agama apa Melayu? Agama apa UMNO? Nak kata Islam, dia tak boleh dah, dia buang Islam. Dia timbul masalah murtad dia bukan daripada peduli Kristian. Murtad daripada orang Melayu sendiri yang tolak Islam, yang menyebabkan orang perempuan dah pandai dah murtad. Boleh jadi hak tolak Islam tu dah murtad dah. Guru tadi tu menyebut kalau murtad bermakna memperlekehkan Islam dan UMNO memperlekehkan Islam, adakah Tok Guru secara tak langsung menjatuhkan hukuman murtad ke atas UMNO? Tak kira siapa pun,
Tak ke Tok Guru sekalipun, kalau murtad, murtad lah. Usahakan UMNO. Tok Guru berserban, berjanggut. Kalau dia tolak Islam dengan secara hati dia betul, Islam tak guna sekali, dia murtad. Walaupun tak ada mufti beritahu, tak ada khadir, tapi kalau dia tolak Islam tu dengan sengaja, yakin bahawa Islam tak guna sekali, dia murtad. Dan pada pandangan Tok Guru, UMNO memperlekehkan Islam? Tak lekeh apa-apa, dia buang Islam. Jadi bila kita tolak Islam, arti tolak Allah, tolak Nabi Muhammad, tolak Jibril, tahu gapo manusia bergapo lagu ni? Tolak Quran, tolak hadis ni kafir. Kerana hujung dunia ni ada syurga dan neraka. Nak lagi tak boleh. Siapa turut Quran, syurga. Tak turut Quran, neraka. Walaupun jadi, orang Arab muka. Saja kita boleh tonjolkan Islam. Kita nak ajar orang tak nanti kita ada meja gini, ada petah gini, kita nak sampai akan agama. Di mana-mana. Nampak? Walaupun satu patah. Kan ada baliru anni walau ayatan. Nah, sampaikan daripada aku ada satu ayat. Nabi tak kata dalam madrasah, di universiti, dalam masjid, atau petah tak. Di mana-mana, umum. Walaupun pendek, walau ayatan. Mak rempik nampak dia ajar kawan dia nak baca Fatihah, dia ajar kawan dia ne? Kawan dia tak reti lima orang ni ne? Dia pun ajar kawan dia tu tahulah Fatihah daripada dia, maka dia adalah guru. Man kataba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Hadis sahih. Sesiapa yang berbohong, Nabi tidak kata, dia kata Nabi kata. Berbohong tentang hadis Nabi sahaja, orang itu menempah tempat dalam neraka. Bohong. Nabi tidak kata, dia kata Nabi kata. Berbohong tentang hadis Nabi sahaja, orang itu menempah tempat dalam neraka. Kerana hujung dunia ni ada syurga dan neraka. Nak lagi tak boleh. Siapa turut Quran, syurga. Tak turut Quran, neraka. Walaupun jadi, orang Arab muka.